தன்ஸ்ரீ நல்ல கருப்பன் அண்ணா நல்ல கி சோலைமலை சலமான் பாகி கத்தஸ்ரீ அங்கே பொறுத்த சோலான் செய்ய நம்பத்தீகா Dato' Sri Yang di-Pertua, saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Senator Tan Sri Nala Karapan kerana mengajukan soalan ini, dan saya memohon keizinan untuk turut menjawab soalan-soalan lain yang telah dikemukakan yang mempunyai tajuk yang sama daripada Yang Berhormat Ibrahim Shah, yang soalannya adalah soalan nombor 83 pada hari ini, dan juga soalan daripada Yang Berhormat Dr. Muhammad Nur Haji Mauti, juga soalan nombor 29 pada 18 hari bulan April esok, yang mempunyai tajuk dan bunyi yang sama mengenai TN50. Ya. Dato' Sri Yang di-Pertua, untuk makluman ahli Yang Berhormat, agenda pembangunan transformasi nasional 2050 perlu berpaksikan kepada asas-asas yang memastikan pertumbuhan yang mampan dan inklusif, serta memberi penekanan kepada aspek kesejahteraan rakyat dalam persekitaran negara yang berbilang kaum, agama dan budaya. Oleh demikian, pendekatan secara bottoms up dengan izin dan stakeholder engagement telah diambil bagi memastikan suara rakyat didengar serta menyemai di kalangan rakyat perasaan bahawa TN50 adalah milik bersama dengan izin collective ownership. Plan Transformasi Nasional TN50 merupakan inisiatif untuk mengetengahkan aspirasi dan pandangan pelbagai lapisan masyarakat termasuk masyarakat India. Buat masa ini, pelbagai sesi libat urus, engagement dan program jelajah TN50 yang sedang dijalankan oleh Kementerian Belia dan Sukan, dan satu sesi khas yang melibatkan belia daripada masyarakat India akan diadakan dalam program Dialog Transformasi Nasional TN50 Belia India bersama Yang Berhormat Dato' Sri Dr. S. Subramaniam, Menteri Kesihatan Malaysia, dan Yang Berhormat Brigadier Jeneral Khairi Jamaluddin, Menteri Belia dan Sukan Malaysia, yang bakal akan diadakan pada 19 hari bulan April 2017 di Pusat Perdagangan Dunia Putra PWTC Kuala Lumpur. Saya menjemputlah Yang Berhormat daripada Yang Berhormat untuk turut sama melibatkan diri dalam sesi ini. Sebenarnya konsep ini telah dimulakan pada 2016 dan disasarkan blueprint itu ataupun hala tujunya akan disiap pada September 2018, dan penerajunya ataupun dia punya tonggaknya adalah Kementerian Belia dan Sukan kerana 2050 melibatkan golongan belia. Tapi baru-baru ini satu unit khas telah ditubuhkan untuk JPM kerana konsep TN50 ini bukan saja melibatkan belia, dia merentasi segala kementerian kerana pembangunan holistik. Maka kanak-kanak, usahawan, minoriti, kepentingan lain terturut terlibat kerana melibatkan Rancangan Malaysia ke-12, 13, 14, 15, 16, 17. So banyak Rancangan Malaysia terlibat. Oleh kerana EPU merupakan dan Jabatan Perdana Menteri merupakan peneraju kepada rancangan menyeluruh, maka ianya akan dibaurkan sama. Untuk makluman ahli-ahli Yang Berhormat, kerana konsep ini konsep baru, Yang Berhormat, sasarannya adalah tiga tonggak utama. Pertama adalah pertumbuhan ekonomi, economic growth. Yang kedua adalah creativity dan innovation. Kerana masa depan adalah knowledge economy. Kalau kita tak bersaing di persada begini, kita akan ketinggalan ke belakang. Maka kita terpaksa lagi menghijrahkan diri kita, negara kita, ke arah competitive knowledge economy. Untuk itu, masyarakat perlu ada mindset dan paradigm sebegitu. Seterusnya, yang ketiga utamanya adalah happiness index. Pembangunan tidak dilandaskan kepada kebendaan lagi. Pembangunan dan kesejahteraan negara banyak bergantung kepada kebahagiaan diri. Itu akan jadi fokus utama. Maka alam sekitar segalanya terlibat. We must be happy dengan izin. Maka itulah hal tujuannya. Maka sesi-sesi ini, sesi-sesi libat urus ini akan dibuat bukan saja melalui secara fizikal tetapi melalui digital. Kaedah digital iaitu kita boleh melayari laman www.mytn50.com. So, saya memohon supaya ahli-ahli Yang Berhormat dapat mewar-warkan perkara ini supaya melibatkan ramai orang untuk memberi pandangan.
Berdasarkan langkah-langkah yang telah disebut, maka kerajaan komited terhadap usaha merangka TN50 yang inklusif, melibatkan pelbagai pihak termasuklah ya pakar industri, ahli ekonomi, usahawan, para akademia serta wakil NGO serta masyarakat sivil yang boleh memberi sumbangan kepada kerangka TN50. Seterusnya, Yang Berhormat, untuk makluman Yang Berhormat, untuk fokus kepada masyarakat India pula, seiring dengan dasar ini, kerajaan juga telah membentuk satu plan tindakan blueprint masyarakat India Malaysia yang merangkumi pelbagai aspek seperti kebajikan, pendidikan, belia berisiko tinggi, keusahawanan, latihan kemahiran, dokumentasi, guna tenaga, employment ya, dan sebagainya. Kesemua inisiatif ini menunjukkan bahawa kebajikan dan kepentingan masyarakat India sentiasa dipelihara dan dijaga oleh kerajaan untuk memastikan masa depan masyarakat India terjamin dan selaras dengan TN50 yang telah dikatakan tadi. Dan untuk makluman Yang Berhormat, Perdana Menteri ya ketika membentangkan rancangan Malaysia ke-11 pada 21 hari bulan Mei 2015, blueprint ini telah diumumkan dan akan merangkumkan 4 perkara ya untuk masyarakat India, iaitu memenuhi keperluan asas, kedua, potensi setiap kanak-kanak akan diperkasa, menambah baik kehidupan dan kekayaan melalui pelbagai kaedah, dan akhir sekali adalah untuk meningkatkan penyertaan sosial yang merangkumi aspek kewarganegaraan, agama dan identity community. Maka pada 23 hari bulan ini di PWTC pada pukul 4 hingga pukul 6, Perdana Menteri akan membuat pengumuman terhadap pelancaran blueprint 2017 hingga 2025 untuk khusus masyarakat India. Yang Berhormat pun boleh pergi ke sana. So blueprint ini dirangkakan akan menjadi input penting dalam proses mereka yasa re-engineering ya, masyarakat India. Maka saya dengan besar hatilah menjemput semua ya. Dan selepas blueprint ini telah dilancarkan, satu badan unit khas akan ditubuh di Jabatan Perdana Menteri untuk mengawasi dan memerhati pelaksanaan program-program yang telah dirangkakan. Maka saya dengan itu mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat dan Datuk Seri Yang Berhormat. Yang Berhormat, silakan. Terima kasih Datuk Menteri yang jawab. Saya soalan tambahan, apa saya mau tanya dia sudah jawab. Tapi saya tanya sikit. Bagaimana kerajaan memastikan agar program tersebut benar-benar sampai dan dapat dinikmati oleh masyarakat kaum India? Ini surat saya yang soalan. Baik, saya ucapkan terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat, yang masalah masyarakat India adalah kesampaian pelaksanaan. Maka ada banyak agensi yang kita ada untuk membantu memperkasakan warga Malaysia tanpa mengira kaum, tetapi kesampaian itu ada masalah. Itu sebabnya unit pelaksana ini akan diwujudkan untuk melihat di mana selain daripada program-program khas yang diwujudkan. Contohnya saya bagi melalui SEED ini adalah satu badan yang telah ditubuhkan beberapa tahun setelah Perdana Menteri menjadi PM 2009. Dan lepas itu diwujudkan satu unit khas untuk memastikan bahawa penyertaan masyarakat India dalam keusahawanan dapat diperkasa. So peruntukan diberi, pegawai-pegawai kerajaan telah diwujudkan di bawah SEED untuk memastikan penyertaan itu berlaku. Setakat ini untuk makluman Yang Berhormat, sebanyak 1.28 bilion ringgit telah diberi sebagai pinjaman melalui Amanah Ikhtiar Malaysia, melalui Tekun dan SME Corp dan SME. Okey, SME Bank. 4 agensi yang terlibat. Seramai 32,000 orang telah mendapat manfaat daripada sini. Tetapi penyertaan masyarakat India dalam bisnes, dalam keusahawanan masih jauh ketinggalan. Kerana keaktifan company atau syarikat-syarikat ini perlu diperkasa. Kita cari jalan-jalan forensik. Ini sebagai satu contoh. Macam tu ada banyak lagi. Selain daripada BRIM, macam-macam kita tawarkan, rumah mampu milik dan sebagainya, tapi khusus untuk pastikan bahawa keupayaan mereka dapat ditingkatkan supaya Gini coefficient, income gap itu dapat dikurangkan.
supaya kekayaan negara dapat disajikan bersama mengikut denyutan dasar ekonomi baru daripada tahun 70 sampai sekarang. Dasarnya sama. Sebagai contoh, keran dewan ini kalau saya nak cerita satu jam susah. Lain kali boleh duduk sembang sama, kita boleh cerita sama. Terima kasih. Yeah.